ada guru saya, okay? Guru saya, macam mana saya guru Pak Nev lah, saya pening kan? Juga rasa muda. Oh, saya kan jadi orang tua je. Ha, okay, guru, bagi nama guru yang awak ingat. Nama guru? Dekat Pasir Gudang 2 tu, sekolah Pasir Gudang 2. Banyak, Cikgu Asri, Cikgu Ustaz Azam semua banyak lagi nama. Sebab tak sempat-sempat sebut nama-nama benda. Apa benda kau cakap? Inilah kita reka ni, pelajar yang baru saja terkeluar daripada Akademi Pantai Siam. Yes. Dan rasa-rasanya kan, cikgu mana yang paling kau sayang sekali dekat dalam Akademi Pantai Siam? Dalam tu kan, cikgu Syafi dengan cikgu Haris lah. Cikgu Fatih. Semua lah senang lah. Sayang pun Pak Nil. Pak Nil guru ke? Pak Nil seorang abang long eh. Dekat Pak dalam mentor. Mentor katanya. Okeylah, ha. Dan kita ada beberapa minggu saja lagi Karim Fantasia nak melaburkan tirainya. Sekarang ini anda bolehlah fikirkan siapakah agaknya. Cuba bagi tahu siapa agaknya yang akan mendapat immunity. Makna immunity ni maknanya dia tentu tidak akan disingkirkan kan. Jadi awak rasa siapa patut dapat immunity ni? Saya nak bagi Azamah kot. Tu dia. Okeylah. Dan Ray, nak bagi kat siapa immunity? Saya nak bagi dekat Sasuke. Hati kau. Pak Ani pula nak bagi dekat Miss Sabah. Nera tu. Kenapa tak puas hati? Pak Ani nak bagi kat Nera tak puas hati. Tak puas hati. Bukan macam apa pula bagi Nera ni? Sebab Miss Sabah tu Pak Ani nak bagi gelaran baru. Miss Sabah je lah. Okeylah, jadi kita nantikanlah ya apa kejutan yang ada dalam Akademi Fantasia. Kita menuju puncak. Yo, cantik rambut Pak Nil. Wah, dia orang pun terperanjat tau. Pak Nil tiba-tiba je keluar muncul rambut ku. Wah, jangan dekat-dekat dapat uban. Suci yang debu.